Jurulatih Selangor Tan Cheng Ho percaya kesabaran adalah kunci untuk mengatasi lawan bertahan dalam Liga Super. Dan Gergasi Merah berharap untuk mengamalkan falsafah itu apabila menjadi tuan rumah kepada Polis di Stadium MBPJ Kelana Jaya esok. Cheng Ho berkata pemainnya mesti bertenang untuk memenangi perlawanan ke-10 mereka musim ini. Saya mesti menghormati pendekatan setiap pasukan, tetapi jika kaedah ini membuang masa digunakan esok, pemain saya perlu bersabar dan menjaringkan gol dalam peluang mereka, kata Cheng Ho. Kadang-kadang kekecewaan boleh membawa kepada kesilapan. Kami perlu agresif dan mengubah gaya untuk menentang strategi lawan. Kadang-kadang permainan mereka boleh membosankan, tetapi mereka boleh menjaringkan gol. Pemain pertahanan mereka handal dan mereka menunjukkannya dengan menggagalkan Johor Darul Ta'zim dalam kekalahan 1-0.